Melecur merupakan satu kecederaan yang biasa berlaku, terutamanya bagi kanak-kanak. Kecederaan ini mudah dicegah dan ia sering berlaku akibat kecuaian dan kecelakaan oleh kita sendiri. Biasanya, melecur ni boleh berlaku akibat kecuaian kita sendiri. Contohnya, ketika kita sedang membancuh air. Air itu menggunakan air panas. Jadi air panas yang terkena kepada bahagian tangan kita ataupun mana-mana anggota badan kita boleh menyebabkan melecur. Antara punca lain juga adalah seperti terkena kuali ketika kita memasak, ketika kita menggosok baju, juga setrika yang panas terkena di mana-mana anggota badan kita boleh menyebabkan melecur berlaku juga. Dan lebih parah lagi apabila kebakaran elektrik berlaku di rumah kita, seperti soket yang terbakar. Jadi apabila soket yang terbakar terkena mana-mana anggota badan kita, ia boleh menyebabkan melecur pada tahap yang lebih tinggi lagi. Luka melecur boleh dibahagikan kepada tiga tahap. Tahap pertama ialah berlaku kelecuran di permukaan kulit sahaja. Pada tahap kedua, berlaku kelecuran sehingga permukaan kulit bahagian dalam. Dan tahap yang paling teruk ialah berlaku kelecuran di keseluruhan bahagian kulit. Yang ini merupakan kelecuran pada tahap yang memerlukan rawatan di hospital. Jadi, bagi rawatan awal, apakah yang boleh kita lakukan di rumah jika ahli keluarga ataupun sesiapa saja yang berdekatan berlaku kelecuran? Jadi, ini adalah antara langkah-langkah yang boleh kita lakukan untuk luka lecur pada tahap pertama dan tahap kedua sahaja. Apabila berlaku lecur tahap 2, cepat-cepat letakkan tangan yang melecur tersebut di bawah air untuk menyejukkannya selama 10 hingga 15 minit. Ini dapat mengelakkan luka lecur tersebut dari membengkak dengan lebih teruk dan pastikan luka tersebut tidak lebih membara. Untuk mengelakkan luka lecur tahap 2 tadi daripada dijangkiti kuman, langkah seterusnya ialah untuk membalutkan luka tersebut menggunakan kain yang bersih ataupun plastik yang bersih di kawasan yang terkena lecur tersebut. Ini dapat memastikan kuman tidak menjangkiti kawasan tersebut. Perkara yang paling mustahak dalam merawat luka lecur tahap 2 ini ialah jangan sesekali meletakkan sebarang benda asing seperti lotion, minyak, tepung maupun ubat gigi di kawasan luka tersebut kerana ini akan membarahkan lagi luka tersebut. Jangan sesekali memecahkan gelembung air ini kerana ia akan membuatkan luka tersebut terdedah kepada udara dan bakteria. Dan lakukan perkara ini dengan sepantas mungkin. Dan akhir sekali, jika luka ini sangat teruk di tahap 2, bawa pesakit tersebut ke hospital untuk mendapatkan rawatan doktor dengan kadar segera. Sekian, terima kasih.